です。 بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي خلق الموت والحياه ليبلوكم ايكم احسن عملا وهو العزيز الغفور اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله ونصلي ونسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين Radina billahi rabbah wa bil islam dina wa bi muhammadin nabiyyan wa rasulah Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Assalamualaikum Assalamualaikum semua selamat pagi hari ini hari hari isnin <tuh> Hai jadi, hari ni kita... Oh. Tes. Ah, sudah. Hari ni kita nak cakap pasal... Apa tajuk saya letak tu? Pem saya tak tahu nak tulis tajuk apa sebenarnya. Pembentukan Fikiran Malaysia. Pem Pembentukan Fikiran Malaysia. Saya nak cerita apa sebenarnya. Sekarang ni. Hmm. Kita tak tahu sekarang ni rakyat Malaysia Mula-mula kita kena tahu dulu rakyat Malaysia ni Melayu ada berapa ramai ah, Orang Cina ada berapa ramai Orang India ada berapa ramai Okeylah kita ambil tiga lah Kita ambil tiga Melayu, Cina, India ada berapa ramai Kemudian kita bahagi-bahagi pula Macam mana cara orang Melayu berfikir Macam mana cara orang Cina berfikir macam mana cara orang India berfikir Nampak? Dia cerita tak sama tu Tadi kita cerita Dalam Malaysia ni ada berapa kaum Ada lah lagi di Sabah, Sarawak semua kan ha, Kadazan, Iban pun semua tu ha, Jadi sekali lah Semua tu kita letak bawah Melayu lah ha, okay. Macam mana kita berfikir Itu satu Berfikir pula Lepas tu kita kena tengok pula Macam mana ekonomi kita sekarang Ekonomi Malaysia Malaysia ni tak boleh bahagilah tak bolehlah kita nak tolak-tolak pada uh, kaum pula tadi. Bangsa pula tadi kan. Orang Melayu, Cina, India. Kita tak boleh nak bahagi-bahagikan ekonomi. Sebab ekonomi dia kira sekali. Uh, kalau kata saat aku pergi kedai, aku beli telur. Satu papan dua belah ringgit. Cina pun pergi kedai, beli satu papan dua belah India pun dia pergi kedai saat Dia beli satu papan telur dua belah ringgit. Uh, jadi itu maksud saya tadi. Uh, okay. Lepas tu pula kita tengok dekat politik pula. Ha, ada berapa parti sekarang ni? Parti ni duk cerita pasal apa? Parti, parti ni duk cerita pasal apa? Parti ni duk cerita pasal apa? Masing-masing ada prinsip masing-masing dan ada rekod masing-masing parti-parti ni. Dia ada dia punya dasar lah. Dasar dan memperjuangkan apa. Lepas tu pula kita pergi dekat rekod pula. Rekod pentadbiran. Ah, ha, rekod pentadbiran. Ha, bersih tak pentadbiran dia? Cantik ke tak? Ha, kalau dia ni marin dia takbir dia pegang macam mana? Jadi macam mana? Dia ni pegang takbir jadi macam mana? Maksudnya dia punya cara pentadbiran dia tu fokus dekat mana? Fokus dekat ekonomi saja ke? yang ni dia fokus uh, dekat orang kata apa? Aa, orang kata apa? Aa, menguatkan sesebuah bangsa saja ke? Ha, nampak? Nampak? Dalam masa sama, kita ni semua Melayu, Cina, India ni kita hidup dalam sistem beraja, sistem perlembagaan di mana kita kena jaga dulu yang konsep tadi rukun negara tadi. Kepercayaan kepada Tuhan, kesetiaan kepada raja dan negara, keluhuran perlembagaan, kedaulatan undang-undang, kesopanan dan kesusilaan. Yang tu tak boleh buang. Yang tu mesti kena duduk atas sekali. Mesti kena. Hang Cina ke, hang India ke, hang Melayu ke, yang tu mesti nombor satu. Ha, jadi, kita nak cerita pasal um, macam mana dia cerita, sebenarnya dia tajuk dia, dia main partai ni. Pasal, mereka-mereka ni, yang sekarang ni, duduk dalam pentadbiran ni. Okey, hampa punya tokoh siapa? Hampa punya tokoh siapa? Okey, hampa jawab. tokoh aku, uh, ni. Uh, Tun Mahathir. Tun Mahathir akan tak ada nanti. Dia dah tua dah. Tokoh hang siapa? BMX. BMX akan tak ada nanti. Depa ni dah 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 umur dah tinggi dah. Depa akan tak ada nanti. Jadi siapa yang nak takbir negara ni? Kita lah. Kita lah orang muda ni. Hang Cina ke, hang India ke, hang Melayu ke? Kita dia akan pi dekat kita juga macam mana pun. Ah, ha, dia akan pergi dekat kita juga macam mana pun. Jadi bila kita kata benda tu akan sampai dekat kita, tanggungjawab tu akan sampai dekat kita, kita ni pemikiran kita macam mana? Adakah pemikiran kita ni layak untuk takbir sebuah negara? Dia cerita dia pasal tu. Bila kita cerita nak mendidik rakyat, dia cerita pasal ekonomi pula. Ekonomi lemah nak didik pun tak tak capai nak didik apa rakyat ni terjadi jadi tak sampai tau. Banyak kelemahan. Jadi mesti kena kuatkan ekonomi dulu. Mesti kena kuatkan ekonomi dulu. Baru kita boleh pi uh, close up pi semua jenis bangsa. Semua jenis di cerita sekolah pun ada had tak sampai lagi kan. Kalau kita pi dekat Sabah Sarawak semua kan bla bla dalam mai sana. Sekolah pendidikan pun tak lepas lagi. Hmm, jadi yang tu yang, yang sekarang ni jadi cabaran dia. Ya. Mai pula dengan yang terbaru ni yang pasal uh, ekonomi global eh boleh boleh orang kata apa terganggu eh ekonomi. Mana-mana yang buat import export negara tu mesti akan terkesan dengan ekonomi. Jadi cabaran ekonomi pula. Jadi kerja-kerja orang kerja-kerja hmm, macam Pentadbir lah bagi saya kan Pentadbir lah uh, Jadi Macam mana mereka nak set up satu formula tu? Macam mana mereka nak settle ke benda ni Itulah bila hampa dengar kan Mereka punya ceramah-ceramah kan uh, Mereka akan kata Kita ni orang bawah lah Kita rakyat Malaysia lah Selalu kita ni duk bergaduh pasal benda-benda Remeh temeh Benda remeh temeh Jadi disebabkan remeh temeh ni tak settle Tak boleh nak pergi tak boleh nak pi, tak boleh nak dapatkan satu kesatuan macam mana ni kita nak handle negara Malaysia ni. Dia jadi macam tu pula. Maksudnya cerita ni sebenarnya dia bukan cerita kecil tau, dia cerita besar tau. Jadi pada saya lah, pada saya pendapat saya lah, kita ni sama-sama kita, saling-saling kita, kita kena tanam satu, kita kena tanam satu semangat dulu. Bagi saya lah, mula-mula kena tanam semangat dulu. Kalau semangat tak ada, macam mana kita nak pi ke depan? Kena kena tanam semangat. Semangat ni nak dapatkan mana pula? Semangat ni kita kena kenal lah. Hang ni orang Melayu, basic hang apa, hang nak jaga apa. Kan? Lepas tu lah, orang Cina, dia uh, perjuangkan ekonomi. Jadi benda apa yang apa hampa nak kena kontrol apa, samalah lah juga kan. Kalau nak uh, nak membangkitkan ekonomi, dia dia pergi dekat dengan kuasa pula kan. Ah politik ni pula pasal kuasa. Jadi siapa yang kuat dalam pengaruh politik, besok dia akan dapat kuasa. Betul tak? Siapa yang paling kuat pengaruh politik, besok dia akan dapat kuasa. Bila dia dapat kuasa, dia pergi dekat boleh handle ke tak? Boleh handle ke tak lepas dapat mentadbir tu. Dia jadi macam tu juga. Ah uh, jadi macam tu pula. Ah. Oh. Jadi maksudnya sekarang ni setakat ni kita cuma boleh refer rekod-rekod yang sebelum. Macam mana parti-parti uh, politik ni handle sebuah negeri. Handle negara. Macam mana mereka handle? Dekat tu lah. Apa ni macam sekarang ni kecoh di air kuning semua kan. Uh, perak. Uh, perak masing-masing. Pertabiran negeri macam mana. Cantik ke tak? Dalam masa sama, kita ni nak bergerak pergi ke depan. Kita tak mahu dah benda-benda rasuah apa semua ni tak mahu dah. Orang-orang orang muda semua dah tak mau dah benda-benda macam tu. Ha, jadi boleh lah kita cakap kita kata tak mau. Besok hang dah duduk dekat dekat tanggungjawab yang di mana hang kena pegang amanah tu. Takut-takut hang pula jadi lagi teruk pada hak sebelum ni. <laughs> oh wow. Jadi cabaran ni bukan mudah sebenarnya. Jadi mana nak dapat kekuatan tu? Senang lah senanglah kita bagi bahasa mudahlah kan. Okey, sekarang ni hang baik. Hang ni bagus. Hang ni Hang ni taat lah kata Taat pada perintah Tuhan Semayang tak tinggal apa semua kan Sebab Hang tengah susah sekarang ni Hang tengah susah Besok Hang dibagi satu tanggungjawab Hang tak handle seribu dua ribu dah Hang handle ratus ribu Tiba-tiba hang Jadi jahat pula hang dah, hang dah biasa dapat kekayaan Orang kata apa Gaji besar pun semua Oh kereta tukar rumah pun Upgrade pun semua Hang dah jadi orang lain lah Hang nampak tak jadi kat situ dia punya challenge dia. Jadi sebenarnya kita tak boleh pandang sebelah mata, sebelah mata dekat Petak Biran Petak Biran sebelum ni mana depa duk handle apa ni duit rakyat pun semua. Ah ha, depa duk nampak macam <laughs> ada peluang untuk mendapatkan uh, kekayaan tu kan. Ha, jadi sebenarnya tak boleh nak pandang sebelah mata. Seolah-olah macam kita boleh handle. Jangan main benda ni. Benda dia macam ada, dia macam ada hantu tau. Dalam kekayaan tu dia ada hantu. Dia besok hang dah duduk depan tu, hang jadi hal lagi hantu je pada mereka. Itu yang kita takut. Jadi sebenarnya, mai kot mana pun kita ni dengan yang sekarang punya pentadbiran kita mesti kita kena tanam satu macam mana kita nak dapatkan kekuatan tu. itu tajuk dia panjang. Tajuk dia panjang. Jadi mereka pun duk pening kepala dah. Jadi saya dah nampak cerita politik Malaysia ni secara tidak langsung lah. Politik Malaysia sekarang ni secara tak langsung depa sedang mendidik rakyat Malaysia. <laughs> yang ni sibuk agama, yang ni sibuk ekonomi, yang ni sibuk lawan rasuah. Secara tak langsung depa ni duk mendidik kita, kita nak pi ke mana? Tahu tak? Jadi depa de aura-aura aura aura, aura, -aura ni baru kita nampak hala tuju tu. Oh, kita nak pi ke sini rupanya. Oh, nak pi ke sini kita kena ada ni, ada ni, ada ni. Baru dia seimbang, baru kita boleh pisung macam tu. Ha, macam tu pula. Kamu faham tak? <laughs> Jadi janganlah kita bongkak lah. Kita jangan bongkak dengan kalau kita duduk kat dalam satu parti tu, ada jawatan ke apa. Tak payah. Belum tentu lagi. Kan? Itu kuasa politik lah. Kuasa politik macam ni pula. Bila kita dapat menguasai suatu negeri, besok dia pun kutip cukai tu, dia dapat satu satu angka tu kita boleh salur kepada pembangunan sekian-sekian. tu kita dapat macam peluang lah. Ah, yang ni aku boleh salur kat sini saja. Ah, yang ni yang ni kurang sikit. Ah, yang ni maksudnya kita boleh halakan bajet tu ke mana? Jadi kalau kata orang-orang yang apa ni terlibat dengan projek-projek ke apa kan? Ah, untunglah kalau orang tu orang dia. Orang hak main projek tu orang dia. Jadi dia kena dapatkan kuasa politik, boleh dia salurkan bajet tu kat hang besok Ah, nampak ayam tu yang tak tak over cantik. Ah, yang tu pula dia macam tu. Jadi kuasa politik ni penting tak? Penting supaya suat saluran tu disalurkan dengan betul. Betul ke betul ke dia layak yang hak kontraktor ni tadi? Ke apa saya hang member? Ha nampak. Kat situ cerita dia jadi mudah faham cerita pasal kuasa politik ni. Sebab kuasa politik tu dia dapat uruskan kewangan. Ha, so kewangan dalam apa ni? Apa ni? Kerajaan pusat, kewangan daripada kerajaan negeri. Ha, jadi kerajaan pusat ni besar lah. Dia punya handling dia tu tak boleh pandang sebelah mata tu saya cakap benda ni memang satu cabaran yang besar jadi saya saya sekarang ni kerisauan saya saya, saya nak cakap ni saya risau besok depa ni mati habis besok depa ni mati habis siapa nak ganti bukan kita je risau raja-raja pun risau raja-raja pun risau weh kalau kita tak ada pelapis siapa nak handle Malaysia dia macam tu cerita dia jadi kita ni orang-orang muda kita nak kena cari satu titik satu titik untuk bangkitkan budak-budak ni, orang muda kita ni berfikiran jernih. Berfikiran jernih. Tak boleh tengok orang kata apa, kat kaum saja, agama saja. Semua main. Semua memang berkait. Ha, dia bukan kata hang bawa agama saja, hang kata okey. Tak, belum tentu. Hang bawa ekonomi saja, tak. Belum tentu. Hang yang duk duk lawan rasuah saja, belum tentu. Tak boleh. Dia kena seimbang semua ni. Baru dia boleh bawa rakyat Malaysia. Jadi misi dia orang ni yang paling banyaklah saya nampak kan tokoh-tokoh Malaysia yang kita tak boleh nafikan. Depa ni yang menjentik hati kita untuk celik tau. Macam Tun Mahdi, Anwar Ibrahim. Depa ni memang lah duk bertempik juga tapi depa ni watak-watak yang penting dalam negara kita tau. Watak-watak yang penting untuk untuk mencelikkan. Depa pun susah payah juga ni nak celikkan kita sebenarnya susah. Kan? Kalau kalau dia pandai saja pun tak guna. Kami pandai pun tak guna. Kami akan tak ada nanti satu hari nanti. Jadi kami duk risau hampa ni nak handle Malaysia ni macam mana. Ah ha, itu kisah dia. Ah ha, kan? Kita duk main kisah pasal itulah kan benda-benda sensitif eh. Yang kecoh pasal apa ni, Perdana Menteri bukan pada kelangan orang Melayu. Jadi benda tu dia jadi trigger. Jadi trigger. Tidak oh, awak jadi gaduh. Gaduh. Maksudnya yang tu yang dia jadi gaduh. Padahal benda tak tak tercapai pun lagi. Tak ada perbincangan apa pun lagi dah. Dah buat satu topik gaduh dah. Nampak tak? Kita terlalu gaduh benda yang belum ada. Benda yang belum ada kat depan mata dah gaduh. <laughs> Nampak tak? Jadi, kalau kita rasa tercabar sangat dengan politik Malaysia ni, kita rasa macam kita yang paling layak sekali nak handle dalam politik Malaysia ni, pastikan kita bersedia. Pastikan bersedia kalau kita bersedia untuk, orang kata apa? Mentakbir orang kata mentadbir negeri, mentadbir negara. InsyaAllah Bolehlah Boleh lah kita handle benda tu. Jadi benda dia kecil tak? Benda dia bukan kecil, benda dia besar dan sangat berkait dengan macam-macam. Nak kata kan, tak reti cakap orang putih pun tak boleh juga. <tuk> tak faham orang putih, lambat tak, tak boleh kecap bahasa orang putih pun tak boleh juga sebab uh, nak jadi ni kan, nak jadi pemimpin orang kata kan, han tak boleh cakap orang putih, tak faham pun tak boleh juga jadi macam ralat lah kat situ kan walau bagaimanapun memang bahasa kita perlu di kedepan lah bagi saya satu memelukan untuk orang Cina India yang tak pandai cakap Melayu yang tak bila kita cakap Melayu dia tak faham malu bagi saya suka malu bagilah kat belah mana pun bila kata ada IC Malaysia dia tak boleh berinteraksi atau faham komunikasi dalam bahasa Melayu itu yang sangat memelukan sebab yang tu yang basicnya dulu itu dulu bila semua dah boleh berkomunikasi baru kita boleh berhujah bercakap. kita kan kita nak bujah dalam bahasa orang putih. Kita negara Malaysia. Mesti kita lawan hujah dalam masa untuk hujah-hujah yang sihat. Untuk cerdik pandai. Bagi men... Men kata apa? Bagi trigger lah benda-benda ni. Bagi trigger lah. Bagi... Kalau hampa tengok dalam social media sekarang ni. Minta maaf cakap lah. Hampa tengok social media sekarang ni. Apa yang dia orang sibuk? Dia orang sibuk benda hiburan. Buat-buat lawak. Lawak bodoh je. View punya tinggi. Like punya banyak, lawak bodoh Hampa faham tak? Bila view tu tinggi, lawak bodoh tadi View tinggi, makna kata Mentaliti rakyat Malaysia ni Tak kira lah, Melayu ke Cina kan Ke arah tu Jadi hampa boleh relax ke? Hampa boleh relax, hampa tengok Oh, rakyat orang oh, muda-muda ni suka lawak-lawak bodoh Suka benda-benda yang menghiburkan Yang larau ni Hampa tak boleh relax sebenarnya Kalau bagi saya lah orang-orang yang dia pun terdetik benda tu Dia pun terfikir macam mana saya berfikir Dia kan risau Wih risau kita ni Kita duk merapu Adakah orang yang merapu ni boleh tak takbir sebuah negeri besok? Sebuah negara Kena risau <laughs> Bukan kata tak boleh melawak Boleh Boleh melawak ha, kan? Cuma kita nampak daripada data tu kita risau Alamak Dia orang tak lebih kepada ilmu tau Dia lebih kepada benda merepek Minta maaf cakap lah benda merepek. Saya anti lah marah benda merepek ni. Anti. Boleh lah, saya tergelak jugalah kan sepatah dua kata saya tergelak jugalah tapi bukanlah benda tu saja jadi satu makanan untuk saya dok. Saya tak suka. Saya tak suka lawak-lawak bodoh tu minta maaf. Jadi dalam Facebook saya tu banyaklah saya unfriend. Mana saya tengok suka bagi lawak bodoh unfriend habis. Sebab tak membantu pun. Tak membantu dalam pemikiran. Faham tak? Jadi minta maaf lah kawan-kawan yang terasa tu Sebab memang nak bagi terasa pun Okey Habis kat situ Jadi misi kita nak bawa ni besar Misi besar kan Misi besar nak bawa pergi ke depan Dalam masa sama kan Misi dia orang sibuk lah dengan kuasa politik tu Kuasa politik sangat direbut eh Saya beritahu Sebab bila kita dapat kuasa politik Kita dapat satu pentadbiran Kuasa di tangan kita Wang nak disalurkan ke mana-mana tu Ada di tangan sebuah parti. Ha, sebuah parti. Ha, kan? Tapi parti kebanyakannya semua tak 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 dapat Majority lah, tak dapat kekuatan tu. Dia orang kena bergabung. Baru boleh naik satu ha, uh, kerajaan. Baru boleh bergabung naik satu ha, uh, negeri. Ha, uh, DUN tadi, Parlimen tadi. Ha, uh, dia orang mesti kena bergabung. Jadi perlu ada persefahaman. Makna kata, dia orang ni kalau kata duk pergi bercakap di pentas politik tu, duk maki hang aku, besok nak nak tubuh kerajaan kena bincang juga. Eh macam mana? Eh, ha? Anggeh dengan aku ah. Ha? Anggeh kena. <laughs> yang bagi saya lawak lah benda tu kan. jadi ha, tak apalah depa buat kerja depa. Depa orang, orang politik, depa buat kerja depa cara begitu. Ha, Cuma nya lafaz-lafaz yang di diperkatakan tu sangat menitik orang kata apa? Sangat membina kepada kita. Sebab kita sekarang orang, orang muda, kita dah dapat tengok benda tu. Kalau benda tu banyak hal lafaz benda-benda yang nonsense, benda yang merepek, benda yang orang kata apa, maki hamun pun semua, orang tak mau tengok dah. Kami mesti kena cakap satu yang berilmu. Kami mesti kena bagi fakta-fakta yang menarik. Kami nak tengok. Okey, kalau kata hang parti hang hebat sangat, apa yang hebat? Apa yang hangpa pujuangkan? Apa yang rekod-rekod hangpa? Ha, macam tu. Jadi masing-masing kena jajalah hangpa punya kelebihan-kelebihan ni. Daripada situ orang tengok, orang tengok, oh, okey okey okey, okey kami pilih yang ni ya. Ah ha, dia kira macam tu. Dia bukan duk bawa isu. Kalau rakyat pilih satu parti ikut isu habis ha. Lah. Kira rakyat tu bagi saya minta maaf lah rakyat bodoh lah. Dia ikut isu, oh isu ni berat, isu berat. Eh oh, uh, ni tak boleh pakai ni. Hampa ni mari, mari kami sokong ni ah. Ha, itu rakyat sekupang lah bagi saya. Kami kita tak mau rakyat macam tu buat apa? Sebab besok dia mesti kena pandai. Pentap pemimpin pandai, orang tengah pandai, rakyat pun pandai. Bila pandai kita akan pilih mana yang bagus. Mana yang seimbang? Ah itu dia cakap. Dia kata, kok parti kok mana pun kerusi tak cukup hangpa boleh tak boleh naik negeri hangpa tak boleh naik negara. Jadi hangpa akan bergabung juga. Hangpa akan berjuangkan di jalan yang sama, seimbang untuk semua rakyat, semua rakyat redoh Okey jalan macam ni. Ah, raja pun redoh okey jalan macam ni. Ah macam tu. Jadi tas dia besar lah guys. Tas dia besar guys. Dia tak semudah tu. Dia tak semudah warna tu. <laughs> politik ni bukan pasal warna dia tak semudah tu. Ah uh, kan. Lepas tu kita bila kita tengok, eh apa jadi macam ni? siapa apa jadi macam ni? Hai. Cabar. Jadi yang lepas-lepas tu lepas lah kan. Maksud saya cerita-cerita buruk pasal yang hak lama-lama tu untuk sebagai rekod cukup cukup sebagai panduan kita. Kita nampak perjalanan sesebuah parti tu daripada dulu Uh, sampai kita nak cakap sebuah uh, keaiban sebuah parti tu cukup dia ya, yang ke depan adalah wajah baru kita nak tengok wajah baru hangpa kena jaja dengan kami benda yang bagus benda yang baru kami nak tengok kami nak benda tu kan kalau berbalik cerita pasal tu lah saya cakap kalau kata depa masih um, uh, ialah kalau kata nak nak orang kita dapatkan sokongan dengan bentuk duit benda tu Memanglah orang nak kan Tapi beratok sekian-sekian kan Kalau kata bagi sumangan maksudnya. Siapa tak mau duit Semua nak duit Ambil je ya? semua ambil je ya? Pangkah belum tentu Pangkah belum tentu Jadi yang paling Orang kata apa Orang kata pengundi atas pagak apa semua ni Bagi saya lah kan Mereka dah mula celik dah sekarang ni ha, Jadi hampa hati-hati lah Kalau hampa bawa isu yang Untuk dapatkan sokongan tu Bagi saya tak berapa menarik lah ha, Mesti kena dengan Smart lah kita cakap. Kita cerita pasal smart Sebab lah. kita nak pi jauh lagi. Depan lagi ni nak pi, Kan? Nak membangunkan... Apa tu? Jalan-jalan Malaysia lah saya cakap. Eh? Haluan Malaysia tu jauh betul. Eh? Dalam keadaan mereka ni semua pakat nak tua habis dah. Nak, nak, mati habis dah. Kan? Besok siapa yang tak habis? Itu yang sedihnya. Kat situ sedih. Ha, kat situ sebenarnya kena ada muzik sedih. Kat situ sedih. Sebab mereka ni pun memang sibuk fikir. Macam mana kita nak buat? Macam mana kita nak buat? Macam mana kita, nak buat? Macam mana kita nak buat? Okay? Itu sikit sebanyak Saya punya pendapat lah kan? insya InsyaAllah lah kita sama-sama kena doa Dan cari kesamaan dan kesatuan ha, Kita kena doa Supaya Malaysia ni jadi Sebuah negara yang Mecek sikit lah Mecek sikit lah, come on lah Itu kan? Saya tak minta apa-apa pun daripada semua orang Saya tak harap apa-apa pun Sebab benda ni dia jadi tanggungjawab kita. Hampa yang boleh pick up sendiri benda tu. Apa akan tahu. Kita kena study lah. Kan? Macam mana pergerakan politik, macam mana ekonomi, agama sekarang macam mana. kan? Adakah kita di sekarang ni diinjak-injak, dipijak-pijak tentang agama, siapa yang ikut apa ni, apa ni, batas, Aa, hormat tadi, hormat menghormati, adab cara bercakap, semua dah kita tengok lah sekarang. bercakap semua yang kau ajak, kau ajak tu, hampa tunggu sekejap. Hampa takkan kami akan tak akan tokong dah. Ha, jadi parti-parti ni pun dah masing-masing dah tengok lah. Mana presiden-presiden parti dia tengok mana dia okay, budak-budak dia lah. Budak-budak dia nampak macam merepek ya kan. Duk jaja benda hak merapu tu dia akan tenang. Sebab dia pun dah nampak rakyat Malaysia mula cari benda hak smart-smart. Jadi hak cikai-cikai telur ayam ni memang dia pun tak mau dah. Dia pun nak pengganti. Ha, ah, dia pun nak pengganti. Jadi kalau tanya saya, saya nak masuk parti mana Minta maaf lah <laughs> Saya kena jadi orang tengah ha, Saya jadi orang tengah, saya jadi penonton Tu tengah, pangkah tetap pangkah guys Gila tak pangkah Pangkah, kena pangkah, hampa yang buat gila tak pangkah Ada yang kata, oh saya Pok politik Malaysia ni Kita buat kerja kita lah Kita pi menegar ke apa Mereka ni mampu happy lah ha, Itu tak boleh, itu bodoh sangat Kalau macam tu dia jadi bodoh sangat minta maaf cakap Dia tak fikir langsung soal haluan negara nak pergi ke mana dia tak fikir tu dia fikir keluarga dia saja itu jadi bodoh sangat terasa ke? ah memang pun nak bagi terasa lah tak boleh dia mesti kena ada dia mesti kena ada satu hang kena pilih hang kena pilih ha hang tak pilih pun besok tuhan tanya ha ah, mana orang <laughs> Islam kan besok tuhan tanya Mari negara hang ni dia tak base sekian-sekian okey ke uh, negara okey ke Uh, negara alhamdulillah semua okey. Ya okey. Ni siapa ada masalah ni masalah ni? Hang yang bangkah mana? Ah, uh, aku bangga. Tak bangga hang mari. Mesti hang tak bangga? Ha menjawablah ha pada muka ha? Itu cerita dia. Okey, tu sikit sebanyak saya punya uh, saya punya pendapat lah kan perkongsian insya-Allah. Itulah. Eh uh, saya ambil ruang ni untuk terima kasih kepada uh, yang dia cerita-cerita bab ekonomi semua contoh macam Nazri Hamdan tu banyak sangat sumbangan dia dia mendekatkan orang dengan ekonomi negara macam mana kat luar macam mana dia bagi, dia cuba untuk memahamkan kita bab ekonomi dia orang Melayu orang Melayu tu smart dan dan uh, uh, ke kebudayaan tradisi of silat apa semua ni uh, dia orang semangat dia orang tengah bina jati diri orang Melayu semua sebut bersilat silat semua uh, terima kasih apa ni penjuru jujur silat apa semua Hmm, siapa ya? Terima kasih kepada pemimpin-pemimpin pemimpin kita lah, pemimpin politik lah semua sekali lah. Ha, terima kasih sebab kalau tak ada jalan cerita politik depa ni, kita pun tak nampak rentak tau. Kita tak nampak apa masalah dia, apa masalah kita tak nampak. So sekarang kita nampak. Oh, sekarang ni masalah dia ni. Jadi kena dia mesti ada satu satu gaya fikiran tu. Mesti ada satu gaya fikiran. Kita nak pi ke situ ha, Baru seimbang semua sekata ya. Cina tak marah, India tak marah, Melayu tak marah Kadazan tak marah, Iban tak marah Straight, pergi terus Shung. Susah lah ha, InsyaAllah kita sama-sama doa Sekian wabillahi Taufiq walhidayah. Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh